Hai, saya Cikgu Lim. Hai, 我是林老师。Marilah kita belajar bahasa Melayu. 来，我们一起来学国文。Hari ini kita belajar kemahiran mengeja, mengebut dan membaca perkataan kevi, kevi, kevi. 我们今天要学的是拼、发音和读 kevi, kevi, kevi 的字。Jom kita sama-sama belajar perkataan kevi, kevi, kevi. 来，我们一起来学。Kevi, Kevi, Kevi 的字。Kereta, 汽车。Ke I ge R I re T E ta, Kereta. Ke I ge R I re T E ta, Kereta.Kepala, 头。K I G P A 八 L A 啦，戈巴啦 ，K I G P A 八 L A 啦，戈巴啦。格鲁西椅子 ，K I G R U R U S I C， 格鲁西 ，K I G R U R U S I C， 格鲁西。Kamera, 相机 K E G A M I M E R E R A Kamera K E G A M I M E R E R A Kamera Penari, 舞者 P I P N E N A R I R I Penari P I P N E N A R I R I Penari.Berudu, 蝌蚪 B I B R U R U D U D U Berudu B I B R U R U D U D U Berudu Petani, 农夫 P I B T E T A N I N I Petani P I B T E T A N I N I Petani.Mari kita baca semua perkataan kevi, kevi, kevi. 来，我们再读多一次 kevi, kevi, kevi 的字。Kereta, kereta. Berudu, berudu. Penari, penari. Petani, petani. Kerusi, kerusi. Kepala, kepala. Kamera.Kamera. Setakat ini sahaja untuk hari ini. Sekian. Terima kasih daripada saya Cikgu Lim. 我们今天就学到这里吧。谢谢。